Cuma adalah sehari dua ni kita membaca, ada orang yang mengatakan tak payahlah pergi ngundi, ini semua tak ada zaman Nabi, tak ada, ni tak Islamik belaka. Ini orang tak mengaji. Orang tak mengaji. Kita tak nafi sistem demokrasi ini tinggalan penjajah, itu kita tak nafi. Penjajahan telah membawa dan meninggalkan macam-macam ideologi baru kepada negara yang dia jajah. Kapitalisme, Marxisme, Sosialisme, Fasisme, Nasionalisme, Liberalisme, Feminisme, Nazisme, Konservatisme, dan macam-macam, termasuklah juga demokrasi. Tapi kita jangan pula sampai kerana benda tu tak wujud di dalam naskah klasik, tak dilakukan oleh salafus salih, maka kita pun sampai jadi sebahagian daripada setengah masyarakat di Indonesia muncul satu kelompok yang dipanggil golput pemilu. Golput ni golongan putih yang sabotaj pemilu atas dasar syariat. Barang perlu kita ingat, kalau kita tidak masuk campur, maka orang lain akan menguasai. Dan kaedah fiqh, kaedah usul fiqh ada mengajarkan ma la yudriku kulluh la yutrak julluh ataupun kulluh. Kalau kita tak dapat buat semua yang kita hendak, jangan buang semua. Bila kita buang semua, maka orang lain akan mengambil kesempatan. Apatah lagi, proses ini adalah untuk memilih orang yang membuat dasar pentadbiran. Ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib. Ini kaedah fiqh. Perkara yang menjadi penyempurna kepada perkara-perkara wajib, maka hukumnya wajib juga. Dan ini saya tidaklah perlu perjelaskan, dah beberapa kali khutbah tiap-tiap minggu telah diperingatkan bahawa kita tak ada masalah dalam soal untuk mengundi ini. Dan barang perlu diingat, memilih pemimpin adalah sebahagian daripada urusan agama yang sangat penting. Islam dia tidak kenal sekularisme, dia tak kenal nak misahkan antara agama dunia dengan akhirat, tidak ada pemisahan. Sebab itu agama Islam takkan dapat dilaksanakan seutuhnya tanpa kuasa. Al-Quran tanpa sultan, itu sultan maknanya kekuasaan, tidak dapat membawa kepada realisasi nilai-nilai hukum hakam seluruhnya dalam kehidupan. Sebab itu kata Imam Al-Ghazali, ad-dinu usun wa sultanun harisun wa ma ussalahu famahdum wa ma la harisalahu fada'i'. Kata Imam Al-Ghazali dalam kitab Al-Iqtisad fil I'tiqad, agama adalah asas, pemimpin adalah pengawal agama. Apa yang tidak ada asas, dia boleh runtuh, dan apa yang tidak ada pengawal, benda itu hilang. Sebab itu tidak keterlaluan kita katakan di kalangan para nabi sendiri, ramai yang menyandang kedudukan sebagai nabi dan sekaligus sebagai pemimpin yang berkuasa. Sebagai contoh, Nabi Sulaiman alaihissalam, Allah rekodkan dalam Quran doa dia kepada Allah, Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadim min ba'di innaka antal wahhab. Nabi Sulaiman berdoa, Allah rekod dalam surah Sad ayat 38, wahai Tuhan, maafkan saya, anugerahkanlah saya satu kerajaan yang takkan dimiliki oleh sesiapa pun selepas saya. Ini doa ini ayat Quran. Saya selalu pesan pada yang berhormat, framekan ayat ni, taruh di pejabat. Doa kepada Allah bila berkuasa nanti, kuasa yang takkan ada orang boleh challenge, baru tak ada orang melompat sana melompat sini. Ini doa Nabi Sulaiman. Doa Nabi Sulaiman, kekuasaan yang tak ada orang boleh miliki selepas pada aku. Doa Nabi Sulaiman. Sebab itu dalam Quran banyak kita jumpa istilah yang membawa makna pemimpin. Sebagai contoh kalimat imam, surah Al-Baqarah ayat 124. Imam tu pemimpin lah. Begitu juga dalam surah Baqarah ayat 30, Allah tunjukkan kalimat khalifah, pemimpin juga. Dalam surah Al-A'raf ayat 3 ada kalimat malik, malik raja, pemimpin juga. Dalam surah An-Nisa ayat 59 dia gunakan kalimat ulil amri ataupun amir, pemimpin juga. Bahkan dalam surah An-Nisa ayat 144 ada kalimat sultan. Maka pemimpin, pemilihan pemimpin bukan benda yang tak ada kena-mengena agama. Tuan kata tak payahlah sibuk-sibuk hari esok kita pergi berdakwah sudah. Tak boleh gitu. Ini tidak betul. Bahkan Nabi mengajar, jangankan nak bernegara, nak bermusafir pun kena lantik pemimpin. Musafir Kuantan ke Kuala Lumpur pun kena lantik pemimpin. Iza kana salasatun fi safar falyu'ammiru ahadukum. Kalau kamu berjalan 3 orang, hendaklah lantik seorang jadi ketua. Ini hadis riwayat Imam Abu Daud.
Dalam perjalanan, kalau tak ada kepala, macam mana kita nak rancang perjalanan? Kita Kuantan Kuala Lumpur, kena ada satu kepala incas, dia tentukan, okey, kita nak nyinggah di mana, minum di mana, ngeteh di mana, berapa lama nak singgah. Kalau semua orang buat keputusan nak pergi Kuala Lumpur 3 hari baru sampai, orang belakang dia singgah kejap-kejap, kejap-kejap. Macam suami isteri, suami bawa kereta, isteri duduk sebelah dia pula jadi co-pilot. Kenapa tak masuk sini? Kenapa? Biarlah seorang je buat keputusan. Seorang perempuan masak tak suka, suami tegur, ni korang itu sepatutnya awak buat gini-gini. Suami pun tak suka juga, dia bawa kereta, kita ngarah-ngarah ke sana kemari, sini dekat sikit, sana jauh sikit, duduk diam, seorang jadi ketua. Itu tara musafir, apatah lagi bernegara. Sebab itulah jadi pemimpin ni, dalam hadis, dalam Quran, Nabi sebut, kalau awak jadi pemimpin yang bagus, darjat begitu tinggi sekali. Ada orang dia tak nak, dia kata ini semua dunia syekh, pemimpin semua kotor, politik ni semua jijik. Jangan cakap gitu. Nabi pernah sebut, kata Abu Hurairah, sab'atun yuzilluhumullahu fi zillih yauma la zilla illa zilluh. Ada 7 golongan yang akan dapat payung atau naungan pada hari kiamat, di mana hari itu tak ada payung melainkan untuk 7 golongan ini saja. Salah seorangnya siapa? Salah seorangnya imamun adilun, pemimpin, syarat kena adil. Hadis riwayat At-Tirmizi. Begitu juga kata Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, Nabi pernah sebut, inna ahabban nas ila Allah azza wa jalla yaumal qiyamah wa aqrabahum minhu majlisan imamun adil. Hari kiamat esok, orang yang paling dekat dengan Allah, dia punya sah protokolnya adalah pemimpin yang adil. Hadis riwayat Imam Ahmad. Sama juga Nabi pernah sebut, salasatun la turaddu da'watuhum al-imamul adil wa sha'im hina yuftir wa da'watul mazlum. 3 doa orang ni takkan ditolak oleh Allah. Nombor 1 sekali adalah orang yang berpuasa ketika dia berbuka. Yang kedua orang yang dizalimi. Yang ketiga pemimpin adil. Ini riwayat 4 ulama hadis. Sebab itu para ulama dulu salafus salih, mereka sampai berdoa supaya dikurniakan pemimpin yang adil. Cuma kita saja tak doakan sekarang. Orang dulu dia doa. Imam Fudail bin Iyad rahimahullah, dia biasa berdoa supaya diberikan pemimpin yang adil memerintah. Kata dia, lau anna li da'watan mustajabatan ma sayyartuha illa fil imam. Saya kalau ada doa mustajab, saya nak guna doa untuk dapat pemimpin yang baik. Anak murid dia tegur, wa kaifa zalika ya ba'ali? Apa sibuk dengan tuan guru doa ke pemimpin? Kita buat hal kita sudahlah, mengaji kitab, mengaji fiqh, lantaklah buat-buat tuan politik belaka. Apa sibuk doa ke buat-buat tu? Apa jawab Fudail bin Iyad? Mata ma sayartuha fi nafsi lam tujzini wa mata sayartuha fil imam fa salahul imam salahul ibad salahul bilad wal ibad. Kata Fudail bin Iyad, kalau saya doa untuk diri saya, minta panjang umur, sihat, murah rezeki, dapat saya seorang lah. Tapi kalau saya doa untuk pemimpin kita jadi orang baik, orang beriman, orang bertakwa, kebaikan dia akan memberi kesan pada orang lain. Kebaikan dia akan beri kesan kepada negara. Hak tu kita ndak, kata dia. Kalau kita baik seorang, negara tak baik, tak syok ke tuan-tuan? Maka dia doa supaya dapat pemimpin yang baik.